Kalau kita fikir balik zaman sekolah dulu Mesti ada seorang kawan yang banyak mempengaruhi kita Cara kita bercakap, cara kita berpakaian Malah cara kita bertindak dalam kelas Kadang-kadang kan kita berubah bukan sebab guru Tapi sebab rakan di sekeliling kita sendiri Jadi, di sinilah datangnya isu Pengaruh rakan sebaya terhadap tingkah laku murid Kalau kita tengok sendirilah Uh, dari segi etimologi menurut kamus Dewan perkataan pengap membawa maksud kuasa yang mempengaruhi, mempengaruhi tindakan seseorang manakala perkataan rakan sebaya pula ialah rakan yang sama umur atau setara dan tingkah laku murid merujuk kepada cara murid bertindak atau berkelakuan dalam kehidupan seharian mereka uh, baik secara ringkasnya dari sudut bahasa rakan sebaya memang ada kuasa sosial yang boleh mempengaruhi cara murid berfikir dan bertindak. Itu dari segi etimologi aa, dari sudut epistemologi pula terdapat beberapa teorilah yang berkaitan. Contohnya, aa, teori pembelajaran sosial oleh Bandura yang menjelaskan bahawa murid belajar tingkah laku dengan memerhati dan menirudukkan sebaya mereka. Aa, selain itu, aa, teori ekologi oleh Bronfenbrenner yang menyatakan bahawa rakan sebaya ialah sebahagian daripada persekitaran paling dekat dengan murid yang memberi kesan besar kepada perkembangan mereka. Di Malaysia sendiri, kajian oleh Hamzah dan rakan-rakannya juga membuktikan bahawa tingkah laku murid ada kaitan rapat dengan pengaruh rakan sebaya. Jadi, secara keseluruhannya, pengaruh rakan sebaya ini bukan sekadar andaian tetapi disokong oleh teori kajian ilmiah. Ha, tadi kita dah dengar dah, kawan saya bagi tahu. Ta <usuk> tajuk kita hari ni. Jadi, tajuk kita hari ni saya nak kaitkan dengan beberapa aliran pendidikan barat. Okey, seperti mana kita tahu, pendidikan barat ni kita ada 5 aliran. Yang pertama adalah perennialisme, yang kedua essentialisme, yang ketiga progresivisme. Yang keempat, eksistensialisme dan juga yang kelima adalah rekonstruksionisme. Kita pergi yang pertama, perennialisme. Untuk tokoh perennialisme, kita ada Plato, ada Aristotle, Thomas Aquinas. Jadi dua nama ni, Plato dan Aristotle ni siapa tak kenal kan? Betul tak? Okey. Jadi maksudnya kat sini adalah Perinalisme dia berpegang teguh pada nilai dan juga standar yang kekal abadi. Maksudnya kat sini saya nak katakan tingkah laku murid ni sangat-sangat dibimbing. Perlu dibimbing berasaskan nilai-nilai moral dan juga kebenaran sejagat. Yang kedua ialah esensialisme. Yang mana tokoh bagi esensialisme ni ialah Desiderius Erasmus. Dia menekankan bahawasanya kepentingan kembali kepada kebudayaan lama dan juga nilai asas dalam pendidikan. Ha, jadi dia berpendapat yang mana murid-murid ni perlu menguasai kemahiran asas seperti membaca, menulis dan juga mengira. Jadi tiga-tiga ni adalah sebagai teras pembelajaran. Yang ketiga ialah progressivism. Tokoh bagi progressivism ni ialah John Dewey yang mana John Dewey ni dia menekankan pembelajaran melalui pengalaman, penyelesaian masalah dan juga aktiviti. Jadi murid ni sangat-sangat digalakkan untuk terlibat secara aktif dalam proses pembelajaran. Bukannya just dengar apa yang cikgu terangkan dalam kelas Kalau kita pun uh, jadi seorang murid Tapi kita just nak dengar je apa yang cikgu terangkan Mesti kita rasa bosan kan? Yang keempat ialah existentialism Tokoh bagi aliran ini ialah Jean Paul Sartre Dia menjelaskan bahawa senyum murid ni ada kebebasan untuk memilih Sama ada dia nak terpengaruh ataupun tidak dengan rakan sebaya dia Walaupun ada kebebasan tapi murid ni kenalah bijak sikit untuk pilih Ha, mana yang baik, mana yang buruk. Tapi kita pun sebagai guru, ha, kenila bimbing mereka untuk pergi ke jalan yang benar. Takut kalau salah uh, pergi jalan yang salah, ha, kita pula dipersoalkan nanti. Okay. Yang terakhir sekali ialah Reconstructionism Tokoh bagi aliran ini ialah George count yang mana tujuan aliran ini dia nak mereformasi sistem lama dan juga membangunkan struktur kehidupan budaya moden. Jadi dia nak tengok sama ada murid ni peka ataupun tidak dengan isu masyarakat ataupun isu semasa Dan juga dia nak cuba test uh, murid-murid ni berfikir secara lebih kritis Dan juga terlibat aktif dalam usaha memperbaiki kehidupan sosial Adakah dia membantu ataupun tidak Seterusnya dalam perspektif timur, kolektivis menegaskan bahawa I seseorang individu tidak terbentuk secara bersendirian. Sebaliknya, dibina melalui hubungan dan interaksi dalam kelompok sosial. Dengan kata lain, siapakah diri kita ni banyak dipengaruhi oleh siapa yang berada di sekeliling kita. Menurut Davido pada tahun 1991, setiap individu pada hakikatnya merupakan makhluk sosial yang mempunyai dorongan semula jadi untuk hidup bermasyarakat. Manusia terdorong untuk bergaul dan berinteraksi dengan orang lain dan melalui interaksi inilah identiti diri seorang terbentuk. Dalam konteks murid, bahkan sebaya memainkan peranan yang sangat penting kerana mereka lah kelompok yang paling hampir dan paling kerap berinteraksi dalam kehidupan seharian di sekolah. Sebagai contoh, apabila seorang murid berada dalam kumpulan rakan yang rajin belajar, saling menegur dan menyokong antara satu sama lain, murid tersebut cenderung untuk meniru tingkah laku positif seperti menyiapkan kerja sekolah, hadir ke kelas tepat pada masanya dan menghormati guru. Hal ini berlaku kerana murid tersebut ingin menyesuaikan diri dengan kumpulan dan mengekalkan keharmonian dalam hubungan rakyat sebaya selaras dengan nilai kolektivisme dalam budaya timur. Pandangan ini turut disokong oleh Waljito 2003 yang menyatakan bahawa manusia tidak dapat melepaskan diri daripada persekitarannya persekitaran tersebut merangkumi persekitaran fizikal dan juga persekitaran rohani dan emosi iaitu aspek dalaman yang melibatkan perasaan, sikap dan hubungan sosial. Dalam persekitaran sekolah, rakan sebaya merupakan persekitaran rohani dan emosi yang sangat kuat pengaruhnya terhadap sikap dan tingkah laku murid. Pengaruh rakan sebaya terhadap tingkah laku murid dalam perspektif timur dapat dipahami melalui konsep kolektivisme. Di mana identiti dan tingkah laku murid dibentuk melalui interaksi sosial dalam kelompok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya akan bahaskan tentang uh, isu pengaruh rakan sebaya uh, yang mempengaruhi tingkah laku murid menurut perspektif dalam Islam. Di Malaysia terdapat banyak kes buli dan ini merupakan salah satu pengaruh rakan sebaya kerana mereka melihat rakan mereka membuli ataupun melakukan perkara yang memuaskan hati. Jadi mereka mengikut perkara tersebut. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perumpamaan teman yang baik dan juga teman yang buruk seperti penjual minyak wangi dan juga tukang besi. Jika kamu berkawan dengan penjual minyak wangi atau membeli minyak wangi daripadanya, maka kamu akan dapat harum baunya. Jika kamu berkawan dengan tukang besi, mungkin pakaianmu akan terbakar ataupun kamu akan terkena bau yang musuh. Ayat Bukhari dan Muslim. Akhir kata, betapa pentingnya memilih rakan yang baik untuk mempengaruhi akhlak dan pembentukan sasya dalam diri kita pada masa hadapan. Okey, seterusnya dalam video ini saya akan menerangkan cadangan dan penambahbaikan bagi menangani pengaruh rakan sebaya terhadap tingkah laku murid. Cadangan utama yang dicadangkan ialah pelaksanaan program mentor mentis sasiah positif. Program ini bertujuan untuk membantu murid memilih rakan sebaya yang memberi pengaruh yang baik khususnya melalui bimbingan murid senior atau rakan sebaya yang berakhlak positif. Melalui hubungan mentor dan mentis ini, murid dapat mencontohi sikap, tingkah laku serta nilai murni yang ditunjukkan oleh rakan yang lebih positif. Cadangan ini disokong oleh teori pembelajaran sosial oleh Bandura. 1977 yang mendekat, menegaskan bahawa tingkah laku manusia dipelajari melalui pemerhatian dan peniruan terhadap model yang positif. Ini bermakna apabila murid dikelilingi oleh rakan yang berdisiplin dan berakhlak mulia, mereka lebih cenderung untuk meniru tingkah laku tersebut. Selain itu, satu penambah baikkan yang boleh dilaksanakan ialah mewujudkan persekitaran sekolah yang berpaksikan budaya positif. Contohnya, pihak sekolah boleh mengadakan program per pengiktirafan seperti rakan ladang kepada murid yang menunjukkan pengaruh baik terhadap rakan lain. Pengiktirafan ini dapat meningkatkan motivasi murid untuk menjadi contoh yang baik serta menyemai nilai saling mempengaruhi ke arah kebaikan. Penama baikan ini selari dengan kajian oleh Ikona 1991 yang menegaskan bahawa budaya sekolah yang menggalakkan peneguhan positif memainkan peranan yang penting dalam pembentukan moral dan disiplin pelajar. Kesimpulannya, melalui pelaksanaan program Mentor-Mentor ini dan pengukuhan budaya positif di sekolah, pengaruh rakan sebaya dapat dimanfaatkan secara berkesan ke arah pembentukan sasih murid yang lebih baik. Sebagai kesimpulan, rakan sebaya memainkan peranan besar dalam membentuk tingkah laku dan perkembangan murid melalui pelaksanaan program mentor menti serta pengiktirafan rakan teladan. Murid dibimbing untuk memilih rakan yang memberi pengaruh yang positif. Justru, persekitaran sekolah yang menekankan budaya positif amat penting dalam menyokong pembentukan akhlak mulia dan disiplin murid secara berterusan. Sekian terima kasih.